dalam pendidikan, dalam ordinan kerajaan tempatan di Sabah 1961 ini, kerajaan tempatan berkuasa, boleh mempunyai kuasa untuk hal-hal penyelenggaraan melalui beberapa hal dalam pendidikan. Ya, apa yang saya ingin tanya pada pihak menteri ialah, adakah pihak kementerian pernah berbincang di dalam mesyuarat rundingan majlis kerajaan tempatan persekutuan, dan adakah pihak kerajaan, wakil daripada kerajaan negeri Sabah, pernah membincang atau membawa perkara ini, sebab dalam perbincangan dalam majlis ini, sebab ini berkenaan pendidikan, dan pendidikan ini bila kita lihat dalam perlembagaan persekutuan dalam jadual kelas 9 memang dia dalam senarai persekutuan, ya, dia bukan pun dalam senarai bersama, ya. Sebab itu juga saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, adakah pihak kementerian menyokong supaya hal-hal pendidikan ini juga diletakkan dalam senarai bersama, supaya pihak kerajaan negeri sama ada peringkat negeri ataupun di kerajaan tempatan bukan saja terlibat dalam pendidikan, bukan setakat dalam hal pentadbiran, tetapi juga dalam hal perundangan. Ini adalah penting sebab sudah ada kelihatan di sana percanggahan dari segi perundangan. Perlembagaan persekutuan meletakkan pendidikan dalam senarai persekutuan, tetapi apabila kita ke kerajaan tempatan, ordinan kerajaan tempatan Negeri Sabah 1961 section 49 diletak pula hal pendidikan ini. Ini sesuatu yang janggal dan perlu diselaraskan, dan saya ingin bertanya kepada kementerian, adakah kementerian sedar tentang kewujudan ini, perkara ini, kejanggalan ini, dan apakah langkah-langkah yang akan diambil untuk pastikan supaya penyelarasan dapat dibuat. Sebenarnya Tan Sri pengurusi, perkara ini sangat penting sebab ada keunikan daerah-daerah tertentu di Sabah di mana akta ini dapat digunakan, bukan sahaja dalam membantu kerajaan untuk menangani sekolah-sekolah daif, ya, membaiki sekolah-sekolah dan sebagainya, tetapi ada perkara lain seperti dalam hal pengajaran dan pembelajaran bahasa-bahasa ibunda tempatan, ya, sebab setiap daerah di Sabah ini mempunyai bahasa yang berlainan, dan ada yang sudah pun diajar di sekolah dan sebagainya, dan jika sekiranya kerajaan tempatan dapat mempunyai kuasa dari segi perundangan untuk terlibat dalam hal ini, saya ingat itu dapat membantu kerajaan dalam hal-hal berkaitan dengan pembelajaran dan pengajaran bahasa ibunda.